tak ada duit lah, cakap aku tak mampu lah, 100 ribu lah, 200 ribu lah. Korang banyak sangat ke duit tu? Kau ingat aku sponsor 100 ribu, 200 ribu, 300 ribu. Saya ni cari duit susah buat bekal makan apa semua. Tengok Datuk pergi mat lah. Nak cari duit, nak pergi mat, nak duit, nak sponsor. Punya pasal. Bawa bekal tau. Ha. Orang pergi kerja bawa bekal. Aku ni pun tak bawa bekal. Korang boleh cakap je. Apa pasal saya? Ha? Agak bodoh lah, agak kedekut lah. Tak mampu lah. Kalau saya nak bagi pemenang, saya bagi nombor 1 Idayu, nombor 2 Masya, nombor 3 Bob. Saya bagi pemenang Masya semua. Fikirlah sikit, jangan main-main tuduh je. Yang pemenang-pemenang tu, eh, saya ni penaja-penaja ni. Takkan ada hak menarik pemenang, nak bagi hadiah berapa. Kita bayar tu keluar duit iklan, dapat iklan. Itulah penaja. Fikir. Orang tu tak tahu apa dah tu, tak kritik je. Dah bodoh, tak tahu apa, nak kita nak tutup orang lebih. Tak educated. Tak educated.